Pengiktirafan muzik kita ni menerusi Anugerah Express E-Hits musim kedua. Pada kamu, Dila Junaidi, komposer Izwan, lirik Izwan. Tetap diriku, Air Rahman, komposer Air Rahman, lirik Air Rahman. Luka Ditrivo, komposer Rapu Rizal, lirik Rapu Rizal. Tangan Izzah Hashim, komposer Nafi Rahim dan Hafiz Salim, lirik Sakikayat. Tetap Bahagia, Fairuz Nizan, komposer Izwan, lirik Izwan. Kalbu Zail Osmena, komposer Rapu Rizal, lirik Rapu Rizal. Sufficiente Andy Othman, komposer Hans Anwar, lirik Hans Anwar dan Andy Othman. Sedih Kis Idrus, komposer Juan Madial, lirik Juan Madial dan Kis Idrus. Jeritan Izzah Hashim, komposer Izzah Hashim, lirik Sang Hikayat. Tak Sempurna Ishraf Yusri, komposer K. Moksin, lirik K. Moksin. Lagu manakah yang akan diangkat sebagai juara Anugerah Express E-Hits musim kedua? Datanglah beramai-ramai pada hari Sabtu 13 Ogos 2022 pukul 8 malam di Jerudong Park Amphitheater. Masuk adalah percuma. Inilah Anugerah Express E-Hits 2, pengiktirafan muzik kita ni.